Hai, hari ni kita dekat tapak Jalan Ampang. Kat sini ada food truck banyak gila. Ada dua cara untuk datang ke tapak. Satu ialah bawa kereta. Ada banyak parking kat sini. Satu lagi dengan menggunakan LRT. Boleh berhenti di Ampang Park dan turun jalan ke arah KLCC. Tapak akan ada sebelah kanan. There's this. It's okay. You always be a part of me. I'm part of you, definitely. Girl, don't you think you can escape me? Konsep dia mudah. Pada siang hari kat sini kapak biasa. Orang datang kerja parking kat sini RM5, RM7 sehari. Dan pada malam orang balik kerja, kosonglah tempat ni. Kemudian dia ambil peluang untuk nak sewa semua tapak kat sini, satu kawasan ni, untuk dijadikan kawasan food truck. Good idea. Lepas makan, kenalah bersihkan sendiri. Mana ada bibik kat sini? So, okay, guys, if you have never been to a food truck party before, macam ni, I would suggest that you come here at least experience the food, the eatery, the dining atmosphere, the under sky thing. Well, the perfect time is sekarang. Sebab sekarang bukan musim hujan, sekarang musim panas. Okay, selesai sudah makan malam kita dekat tapak. Dah bersihkan meja, dah makan kenyang-kenyang, dah order air ekstra. Amira pun nak tidur. Jom balik. Bye-bye. Anyway, tapak, thanks for having us. InsyaAllah, we'll be coming again.